طيب. Bismillah, alhamdulillah, sallallahu rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah. InsyaAllah, macam yang kita umumkan pada petang tadi, InsyaAllah malam ni kita akan bercerita, walaupun sudah agak lewat sebenarnya, sudah jam 3, tetapi apa yang kita akan borakkan pada malam ini akan kita siarkan juga di YouTube. Jadi kerana suasana ni sangat bagus ya, suasana yang malam, yang relax, yang saya pun dalam keadaan berehat. Saya ingin membawa sahabat-sahabat semua untuk bercerita lah, berkongsi sedikit sebanyak berkenaan tentang ada sepotong syair yang saya share, saya kongsikan pada pagi atau tengah hari kemarin, berkenaan tentang syair ghazal. Syair ghazal, kullu suyufi qawati'un in jurridat wa husamu lahdhaki atau lahdhaka wa husamu lahdhika qati'un fi ghimdihi. Dan syair ini, syair yang sangat indah dan juga sangat cantik ini telah dikarang oleh seorang penyair Arab yang masyhur dan juga yang terkenal, Al-Wa'wa Ad-Dimashqi. Al-Wa'wa Ad-Dimashqi seorang penyair yang disebut oleh Zahabi sebagai Mahasinus Syam. Macam keindahan yang dimiliki dan juga menjadi kebanggaan orang Syam lah, orang di Syria, orang di Syam. Pada waktu itu tidak ada pembahagian negara yang macam kita faham sekarang ini. Mereka fahami Syam itu ialah semua negeri atau kawasan yang berada di utara Mekah. Dan daripada syairnya itu, okey, Wa'wa Dimashqi ini, kalau apa maksud Wa'wa? Wa'wa itu bukan nama dia. Al-Wa'wa itu kalau diterjemahkan secara literal, dia merujuk kepada gonggongnya anjing. Wa'wa itu dalam bahasa Arab. Kenapa gonggongan anjing? Kerana si Wa'wa Dimashqi ini, pada awal hidupnya dia itu bukan seorang penyair, bukan seorang yang berpelajaran tinggi. Dia cuma bekerja sebagai seorang yang menjual atau salesman, penjual buah tembikai yang dinamakan dalam beberapa biografi beliau Dar Al-Bittih. Saya tidak tahulah betul ada nama tempat Dar Al-Bittih atau tidak. Mungkin boleh jadi pasar buah, boleh jadi, ataupun kedai buah yang menjual tembikai dan dia memanggil orang untuk beli. Macam di pasar ataupun di Sabah dipanggil tamu. Beli. Inilah si Wa'wa ini pada awal hidupnya. Tapi bila mana sampai satu masa dia pun belajar sikit sebanyak untuk bersyair, belajar lah untuk susunan kalimat itu tiba-tiba cantik dan juga orang hafal syairnya. Macam kita lah kan, kalau artis tu orang selalu dengar, orang nyanyi lagunya, dia jadi popular. So the same case dengan syair-syair Arab ini pada zaman dahulu. Lagi pula pada zaman dahulu hiburannya, itulah cara mereka atau bangsa Arab ni berhibur dengan syair. Jadi syair yang dibuat itu jadi popular, orang selalu sebut, dan akhirnya itulah yang memberi dia laluan, memberi dia laluan untuk bertemu dan juga berjumpa dengan para penyair yang lain dan mengasah skill syairnya itu. So beliau hidup pada kurun keempat Hijriah dan juga hidup di Damsyik, dan Damsyik pada ketika itu berada di bawah pimpinan kerajaan Fatimiyah, tidak silap saya, kerajaan Fatimiyah. Dan dikatakan Al-Wa'wa Dimashqi ini juga memiliki unsur tasyayu' ataupun unsur Syiah di dalam beberapa syairnya. Tapi most of his dia punya syair rata-ratanya ghazal, dan beliau tidak menulis yang panjang. Beliau misalnya macam yang syair yang kita akan bahaskan malam ini, bahaskan dan juga terjemahkan dan juga akan jelaskan keindahan syair Arab ini. Dia cuma tulis dalam 6, ini ada 8 bait. Ada 4 bait. Dia tidak tulis panjang. Ada 4 bait, 8 syatar. Okay. Dan
daripada situlah kerana kepintaran dia menulis ghazal ini menjadikannya terkenal dalam kalangan Arab, dan macam disebutkan tadi itu tergolong daripada mahasin Asy-Syam. Sedangkan yang hidup pada sezaman dengan beliau itu juga ialah di antaranya Al-Mutanabbi, yang para penyair di Baghdad itu banyak, ya, Baghdad, tetapi beliau ini pun tergolong daripada kalangan penyair walaupun tidak bersama dengan mereka yang berada di Baghdad. So syair yang saya kongsikan pada petang kemarin atau tengah hari kemarin itu ialah satu syair yang ringkas, dan juga saya kenal itu sebab saya dengar satu lagu Fairuz. Siapa kenal Fairuz ni, dia seorang penyanyi berasal daripada Lebanon, dan ada beberapa lagunya itu menggunakan bahasa Fusha, dan mostly lagu beliau dan juga lagu banyak penyanyi Arab yang lain, Kulthum dan seumpamanya, apabila menggunakan bahasa Fusha itu diorang ambil daripada syair. So memudahkan kita, dan kalau kita search kita akan jumpa lah lirik penuh dan juga rujukan ataupun syair penuhnya itu. Dan saya jumpa syair ini, saya kongsikan, ramailah ada yang tergelak lah, apalah, tergeli-geli. Bila saya baca tu, saya macam geli-geli pun ada juga, sebab dia terlalu jiwang itu. Terlalu jiwang syairnya yang tapi indah, cantik macam mana nanti kita akan jelaskan lah, ya. Macam mana keindahan penggunaan kalimat dan juga perumpamaan yang dibawakan oleh Wa' Dimashqi ini di dalam syairnya yang tadi, kullu suyufi qawati'un in jurridat wa husamu lahdhika qati'un fi ghimdihi. Allah. Okey. Kenapa disebut Al-Wa' Dimashqi? Sebab untuk membezakan dia daripada seorang penyair juga yang menggunakan nama yang sama juga, gelaran yang sama, Al-Wa'. Tetapi itu tiap saya Al-Wa' Al-Baghdadi atau, tapi dia hidup pada agak lewat 200 tahun pada kurun ke-6 Hijriah. Ya, beliau ini hidup pada kurun ke-4 Hijriah. 200 tahun selepas itu ada juga Wa' yang lain. So bila mana para pengkaji sastra Arab menulis tentang Wa' ini untuk membezakan, dia akan guna apabila merujuk kepada Wa' yang tokoh yang kita kaji ni, Al-Wa' Ad-Dimashqi. So syair itu permulaan apa? Ya man hawa wird ar-riyadi bi khiddihi, ya man hawa wird ar-riyadi bi khiddihi wa haka qadibul khaizarani bi qaddihi, da'anka dha as-sayfi alladhi jartahu aynaka amda min madarib aynaka amda min madarib haddihi, kullu suyuf qawati'un in jurridat wa husamu lahdhaki wa husamu lahdhika qati'un fi ghimdihi, in syi'ta taqtuluni fa anta mukhayyarun man dha yutalibu sayyidan fi 'abdihi. Allah. Okey. Mungkin kita tidak biasa menggunakan istilah pedang dan seumpamanya, nanti kita akan jelaskan. So terjemahnya begini. Ya man hawa wirdar riyadi bi khaddihi, wahai engkau, ya man, man ini selalunya merujuk kepada satu benda yang gaib, tetapi bila dia sandarkan dia ataupun dahulukan dahulukan itu dengan dahulukan jumlahnya ataupun ayatnya itu dengan perkataan ya nida, berarti dia sedang bercakap dengan seorang, yang ini orang yang dia suka ataupun yang dicintai itu, tapi dia sekarang ni bersembunyi. Dia tidak mau kata engkau, dia kata wahai orang yang cantik. Nanti kita syarahkan. Ya man hawa wirdar riyadi wardar riyadi bi khaddihi, dia kata wahai engkau yang menyimpan mawar di taman, wardar riyad bi khaddihi, di pipinya. Dia kata apa? Wahai orang yang cantik pipinya, kemerah-merahan pipinya macam bunga mawar di taman. Wahaka qadibul khaizarani bi qaddihi, dan yang keindahan tubuh badannya disebut-sebut oleh kayu khaizaran. Ini kayu khaizaran ataupun kayu rotan kalau dalam bahasa kita, merupakan simbol kecantikan bentuk tubuh.
Ini bila mana dikatakan seorang itu cantik badannya macam qadiul khaizaran, macam berdirinya ini ngam, tegak dan juga lurus, tidak bengkok-bengkok dan semua itu. Dan ini dia kata khaizaran itu yang bercerita tentang keindahan tubuh badan orang yang dia cintai ini, ataupun perempuan yang dicintai ini. Dia mau memuji lah. Dia kata kau ni body kau cantik. Dan juga wahai orang yang pipinya kemerah-merahan macam bunga mawar di taman. Dan satu lagi dia gunakan dhamir dhamir zakar ataupun lelaki. Tetapi yang dimaksudkan sini sebenarnya perempuan, orang yang dia bercakap itu. Tapi begitulah dia cover. Itu saya kata tadi, dia cover dia punya rasa, ataupun dia cover bahasa dia itu, tidak ingin menyampaikannya secara langsung kepada kepada orang itu. So pelik kalau dia ucapkan ya man hawa wardariyadi bi khaddihi, itu dia ucapkan kepada lelaki. Lelaki merah-merah, tidak tahulah kan. Tapi itu benda yang tidak ngam lah kan. Biasanya kecantikan ataupun kecantikan lelaki ni digambarkan dengan cara yang lain, tapi ini cara perempuan ini, walaupun diguna dhamir zakar, ataupun diguna dhamir ataupun kata ganti dari yang ketiga merujuk kepada lelaki. Contoh da'anka, dia tidak sebut da'i anki, dia sebut da'anka, tinggalkanlah. Okey, bait kedua dia kata apa? Da'anka dhas-sayfi alladhi jarrattahu aynaka amda min madaribi haddihi. Dia kata tinggalkanlah pedang yang kau telah hunus itu, ataupun tinggalkanlah pedang yang telah kau hunus itu. Sungguh kedua matamu lebih tajam daripada mata pedang. Itu kan saya macam geli-geli baca syair ni. Aynaka amda min madaribi haddihi, ini terlalu lebih tajam daripada mata pedang. Dia sambung lagi. Dia kata apa? Kullu suyufi qawadi'un in jurridat wa husamu lahdhika qadi'un fi ghimdihi. Allah, semua pedang itu membunuh hanya bila dihunus, dan pedang kerlinganmu membunuh sedang ia masih di dalam sarungnya. Dia berkata apa? Jadi jelingan mata tu, perempuan yang disuka itulah, terlalu dahsyat sampai membunuh dia. Sampai membunuh dia. Sampai membunuh maksudnya terlalu inilah kan. Daripada jelingan mata pun dia sudah boleh tergila-gila dengan perempuan ini. Dia umpamakan pandangan perempuan itu yang qatil, yang membunuh, yang terlalu cantik, sampai yang membunuh lah kan. Tengok tu, sebab apa, dia umpamakan dia sedia mati kalau dia dia umpamakan bahawa kerana cinta itu begitu besar kepada perempuan ini, sampai kan jelingan mata pun boleh membunuh dia. Kemudian di dalam bait yang terakhir, in syi'ta taqtuluni fa anta mukhayyarun. Ada dalam Fairuz itu, dalam lagu Fairuz itu dia kata muhakkamun, tapi ada dalam riwayat yang lain kata mukhayyarun. Saya guna mukhayyarun di sini. In syi'ta taqtuluni fa anta mukhayyarun man dha yutalibu sayyidan fi 'abdihi. Dia kata apa? Sekiranya engkau ingin mahu membunuhku, engkau mempunyai pilihan itu. Siapalah yang berani mempersoalkan si tuan tentang apa yang dibuat atas hambanya. Allah. Dia kata dia sudah jadi hamba kepada hamba kepada perempuan ini. Kata habis itu. Tengok indah penggunaan perumpamaan yang dibawakan oleh Wa'wa Dimashqi. Dia kata ini pedang, dan
Pedang, kenapa digunakan pedang? Of course kita faham bahawa pada zaman Wak Dimashqi ini, zaman itu zaman perubahan kerajaan yang begitu cepat dan juga masih ada conquest, kan, zaman Fatimiyah, and then kerajaan Saljuk di timur, di Baghdad juga ada pertembungan clashes itu. Lagi-lagi berada di Syria, maka penggunaan perumpamaan pedang dan juga yang membunuh dan seumpama ini sangat bertepatan, dan kita boleh faham latar belakang kehidupan Wak Dimashqi, dia hidup di dalam zaman itu. Tapi pada masa yang sama kita tengok juga uh, bila mana dia gunakan istilah mawar di taman, letak di pipi, berarti dia pada masa yang sama dia meminjam sebenarnya keindahan alam di Damsyik itu, di mana ada mawar, di mana adanya keindahan yang berada di taman-taman di Damsyik itu, sampai bila mana dia ingin mengungkapkan kecantikan awek dia ni. Dia ingin cerita tentang kecantikan perempuan dia, tidak tahulah isteri ke, awek dia ke, ataupun skandal ke apakah, kan. Dia gunakan perumpamaan, wahai pipi engkau yang seakan-akan sesuatu yang menyimpan wardar riyad, mawar di taman di pipinya. Alah, cantik syair ni. Okey. Dan kenapa kita baca syair Arab, kan? Kenapa kita perlu baca syair Arab? Kenapa kita perlu kenapa kita perlu mengkaji syair-syair Arab ini? Apa faedahnya? Di antaranya yang saya lihat ialah memperhaluskan cara kita berbahasa, ya, dan juga memperkenalkan kita kepada vocabulary yang lebih besar, berbanding daripada kita semata-mata membaca buku-buku akademik. Of course itu penting juga, ya, buku-buku ilmiah, buku fiqh, buku usul, khususnya bagi pelajar agama. Buku tafsir itu jangan tinggal, tapi pada masa sama baca syair. Baca syair Arab, kaji, baca, terjemah. Bagi yang mampu untuk terjemah, ya of course terjemahkan, sebab itu akan membantu kita untuk meluaskan kosakata kita. Contohnya di dalam syair yang dibawakan oleh Wak Dimashqi ini, dia kata apa? Kullu suyufi qawati'un in jurridat wa husamu lahdhika qati'un fi ghimdihi. Taib. As-suyuf jamak kepada perkataan saif, merujuk kepada pedang. Husam pun pedang juga. Husam pun merujuk kepada pedang juga. Jadi tengok daripada syair ini, bait ini saja kita sudah belajar dua perkataan ataupun dua nama bagi satu benda. Contohnya inilah pedang ini. Dan syair Arab kaya dengan perumpamaan, kan, macam tadi. Itu yang memperhaluskan kita punya zauq ataupun kita punya cita rasa. Dia kata, ya man hawawir dar riyadi bi khaddihi, wahai perempuan yang sangat cantik yang pipinya kemerah-merahan, seakan-akan ada ada bunga mawar di taman itu ada di pipi kau. Alah. Sorry ya, saya tergelak-gelak ni sebab apa? Sebab bila saya cerita saya tergeli-geli sikit. Sebab terlalu jiwang itu. Terlalu jiwang dia punya syair ini. Dan daripada situ kita belajar macam mana Arab ini meminjam keindahan alam yang ada di sekeliling dia dan juga suasana yang dihidupinya itu untuk membentuk perumpamaan. Dan hal itu yang sangat istimewa lah saya kira, yang tidak dimiliki oleh bangsa lain. Sebagai contoh, kalau kita contohnya mencurah air di daun keladi, itu khas bagi bangsa Melayu ataupun bangsa yang berada di Nusantara ini, sebab daun keladi ini tidak ada ataupun tidak popular di tanah Arab. Mereka tidak boleh jadikan itu sebagai perumpamaan ataupun misal. Maka the same case macam bila mana dikata ainaka amda min madaribi haddihi, mata engkau lebih tajam daripada mata pedang. Hal itu istimewa pada mereka sebab dan khususnya pada zaman si Wak Dimashqi ini, sebab berlakunya perang, jihad dan seumpamanya, yang menjelaskan kepada kita mereka meminjam keindahan itu untuk menggambarkan perasaan
mereka. Nah, dan dikisahkan ada satu lagi syair sebenarnya yang banyak syair-syair yang menarik, yang tidak semestinya jiwang. Syair harap ni banyak juga yang bersifat bersifat mengajar, yang mengandungi teladan dan juga nasihat. Contohnya yang paling bagus ialah Diwan Imam Syafi'i yang telah dikompil oleh ramai ulama. Ada seorang junior saya baru-baru ni, dia maklumkan saya tengah terjemah Diwan Syafi'i itu. Saya kata alhamdulillah bagus. Terjemahkan dan juga simpan dalam bentuk soft copy, compilation. Jangan buang letak di Facebook saja. Dia kata dia share di Facebook. Okey, bagus. Tapi buat simpanan untuk diri sendiri. Kenapa? Sebab di masa akan datang kita akan perlukan itu. Boleh jadi kita terbitkankah ataupun kita buat perbandingan. Okey, dulu saya terjemah begini pada permulaannya, rupanya silap. Sebab the more we read, lebih banyak kita membaca syair, membaca buku, pengetahuan kita tentang perkataan dan juga penggunaan perkataan itu akan menjadi lebih luas. Dan berbeza terjemahan kita yang pada yang awal yang masih ada kekurangannya dengan terjemahan di masa yang ketika mana kita sudah nuduj ataupun kita sudah matang di dalam ilmu itu ataupun dalam kepakaran kita dalam bahasa Arab. So, kena simpan. Okey, kembali kepada Diwan Imam Syafi'i. Begitu juga syair-syair Imam Syafi'i yang lain. Tidak sahaja Diwan Imam Syafi'i saja, syair yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Syafi'i yang popular di Malaysia lah. Ini saya hafal sewaktu saya masih di sekolah di Toh Puan lagi. Dulu sekolah menengah saya di Toh Puan. Ada seorang ustaz ni dia selalu ulang syair ini di perhimpunan sampai kita pun ialah kan perhimpunan tu menunggu sampai terhafal syair ini. Dia kata apa? Syakautu. Itulah. Bila disebut syakautu, tahulah. So, sambung. Biasanya studi-studi agama di Malaysia ni itu sajalah yang dia hafal. Tapi sayang, jangan hanya terhadkan ilmu dan juga pengetahuan kita kepada syakautu ila waqi'in ini. Sedangkan ilmu syair ini banyak. Jangan hanya mengkaji syakautu ila waqi' Suhaifzi dan juga Banat Su'ad. Banyak syair-syair macam inilah kan. Ya man hawa wird ya man hawa ward ar-riyad bi khaddihi Allah. Allah. Okey. So syair Imam Syafi'i tadi tu yang panjangnya ialah syakautu ila waqi'i Suhaifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi وقال لي بأن العلم نور ونور الله لا يهدى أو لا يهدي للعاصي. Terjemahannya, saya mengadu kepada Waqi'. Imam Syafi'i kata saya mengadu kepada Waqi', hafalan saya yang lemah. Sedangkan Imam Syafi'i ini rahmatullah alaih, hafalan dia antara yang terhebat. Dan sebab itulah dia menjadi imam, sebab hafalan dia yang kuat dan dia boleh istihdar ataupun mendatangkan ilmu itu tanpa merujuk kepada kitab sebab hafalan dia sudah memadai. So dia kata apa, ada satu peristiwa berlaku yang di mana dia terbuat sesuatu dan hafalan dia terjejas. So dia report kepada Waqi', gurunya Waqi' ni, dan Waqi' pun suggest kepada dia untuk tinggalkan. Ini kepanjangannya. Faqala li fa arsyadani, lalu dia pun mengajarkan aku untuk meninggalkan maksiat. Sesungguhnya ilmu itu cahaya dan cahaya tidak akan diberikan ataupun tidak memberikan petunjuk kepada orang yang melakukan maksiat. Baik, itu bentuk nasihat kan, dan disampaikan dalam bentuk syair. Ada juga syair yang lain yang berpesan kepada para penuntut ilmu untuk bermusafir dan juga bersabar di dalam menuntut ilmu itu. Dia kata apa? Safir, kata Imam Syafi'i, safir tajid i'wadan amman tufariquhu ataupun amma tufariquhu, fansab fa inna ladhidh al-aishi fi nasabi. Dia kata safir, kata Imam Syafi'i, bermusafirlah engkau atau kamu, merujuk kepada siapa-siapa penuntut ilmu ini. Tajid i'wadan, engkau akan temukan gantinya
bagi orang yang kau tinggalkan itu. Nanti kau akan dapatkan ilmu ganti kepada pengorbanan engkau meninggalkan orang-orang yang engkau sayangi. Kemudian kata beliau, fansab, berusaha payahlah, berusahalah, sesungguhnya ladzizal aishi fi an-nasabi, keindahan hidup itu ataupun kenikmatan hidup itu di dalam bersusah payah. Betul lah kan? Kalau kita duduk lepak-lepak, of course dia bagus, tapi cuba kita bandingkan dua situasi ini. Ya, kita duduk makan benda yang sedap, enjoy semata-mata sepanjang hari kita, dengan hari di mana kita berpenat-penat, hafal, and then kita dapat keputusan yang bagus, and then lepas itu baru kita enjoy makan. Mana yang lebih exciting? Of course yang selepas yang bersusah payah ini. So tu dia kata, tercarah pula ni. Saya mau bawakan contoh. Fansab fa inna ladhidhal aishi fin nasabi. Ini bersusah payahlah, dan dalam berusaha itu sungguhnya kenikmatan hidup itu di dalam berusaha payah. Yang dimaksudkan itu disampaikan dalam bentuk syair. So itu kita tidak boleh jangan hanya ilmu ni semata-mata tafsir Ibnu Katsir, ia itu ilmu, tetapi tambahannya dan juga kita boleh enjoy dengan irama syair itu, dengan iramanya, dengan maknanya, dengan benda yang menghilangkan kita punya stres, ialah dengan syair ini. Dengan syair ini itulah yang dibuat oleh para ulama. Kalau kita tengok Syekh Said Kamali, hafizallah, alim maghribi masyhur, dia dalam ceramah dia itu dia selalu selitkan syair. Dia cerita macam mana perdebatan ataupun balas membalas syair ini antara Jarir, antara Farazdak, antara Akhtal. Dia ceritakan ini di dalam muhadarahnya. Begitu dia ceritakan tentang powernya syair Antara bin Shaddad, sebab latar belakang hidupnya yang susah, yang dia kena, he need to fight his way kan. He fought his way untuk menjadi perwira Arab, dan akhirnya digunakan pengalaman hidupnya yang merirah, yang pahit itu sebagai inspirasi syairnya. Itu Syekh Said Kamali kan. Dan dari perspektif itu kita faham bahawa bukan juga Syekh Said Kamali, bahkan para ulama yang lain pun banyak juga menukilkan syair-syair ini sebagai contoh di dalam penulisan-penulisan mereka, ataupun sebagai syawahid, khususnya macam Ibnul Jauzi banyak menukilkan syair. Jadi bila mana kita kata saya ini mengaji agama, saya ini mengaji Al-Quran, Sunnah, fiqh, tafsir, hadis dan semua itu sajalah tidak memadai, bahkan perlu lebih kan. Dengan mengkaji syair ini, syair yang baiklah ya, kita janganlah kaji syair yang entah apa-apa tu, syair yang mengajak minum arak, mengajak berasmara di luar nikah dan semuanya, berzina. Syair sebegitu ada dan dibuat di zaman dulu, di jahiliyah, even lepas Islam pun ada. Sebab ialah kebanyakan daripada kalangan penyair ni macam artis pada zaman kita lah kan, nyanyi lagu yang tidak ada makna, nyanyi lagu yang cerita tentang asmara lah, apalah itulah, yang benda-benda yang tidak bagus, negatif itu. Tapi kita takkan sebab itu kita tinggalkan ke semua syair ini. Bahkan Syekh Albani dikatakan Syekh Albani rahmatullah alaih, pengarang dan juga muhaddis, ahli hadis yang masyhur itu, kalaupun tidak menjadi muhaddis, sebab ialah ada setengah orang dia tidak suka gelar Syekh Albani sebagai muhaddis, tapi ala kullin huwa syekh alim fadil, memiliki ilmu yang banyak, dan dia dalam keadaan itu begitu salafi, dia membaca Khalillah wa Dibnah. Boleh search sejarah dia. Dia membaca Khalillah wa Dibnah. Ini buku sastra yang biasanya diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, Kisah 1001 Malam. Kisah 1001 Malam.
tajuk asalnya di dalam bahasa Arab, tapi sebenarnya kisah itu daripada bahasa Inggeris, Sanskrit, diterjemahkan oleh Ibn Muqaffa ke dalam bahasa Arab dengan judul Kalilah wa Dimnah, dan sampai ke sekarang ini masih popular lah, kisah tentang puteri Syahrazad yang katanya tidak mau berasmara dengan rajanya. So setiap malam dia akan cerita satu cerita sampai 1001 malam itu. Itu namanya 1001 malam. 1001 malam dia tolak, saya tidak mau buat hubungan intim dengan raja ini. Okey. So Syekh Albani baca Kalilah wa Dimnah. So dan Kalilah wa Dimnah itu karya sastra. Kenapa dibaca? Sebab ingin menguasai bahasa Arab. Dan begitulah caranya untuk menguasai bahasa Arab ini. Nak kita kaji syair. Kaji maksud saya belajar, membaca, memahami. Kalau boleh kita terjemahkan syair itu. Kan? Of course kita memang pada awalnya akan penat menterjemahkan ini. Ya, saya kalau ikut ceritanya, saya daripada dulu pun sewaktu mula-mula ingin menterjemah itu, ada sebuah kamus adalah di sini. Kamusnya itu yang memang akan berada di bersebelahan atau berdekat dengan saya apabila saya membaca kitab ataupun buku ataupun syair, di antaranya kamus Marbawi ini. Ya, sebab dia lebih detail kamus Marbawi itu. Dan daripada situ saya belajar untuk menterjemah. Memang penat, tetapi kita mau menjadi pakar dalam bahasa Arab itu. Dan juga Imam Syaukani di dalam bukunya Irsyadul Fuhul menjelaskan ini, bahawa perbezaan antara seorang mujtahid dan mujtahid yang lain itu bukan pada hafalannya, pada dalil, dan juga hafalannya pada sunnah, Al-Quran, sunnah ataupun ijma'. Tetapi yang lebih penting, perbezaan dorang itu pada kepakaran mereka dalam bahasa Arab. Semakin seorang mujtahid itu pakar di dalam bahasa Arab, semakin itulah ijtihadnya halus. Dan dengan kepakaran bahasa Arab itulah kita mampu untuk memahami betapa luasnya luasnya Al-Quran dan juga sunnah itu. So itu pentingnya untuk kita, khususnya pelajar agama ni, mengkaji. Walaupun kita tergeli-geli lah sikit sebanyak tentang dengan syair awak-awak di Dimashqi ni. Ada yang tanya, kenapa share syair Jiwang ni? Dah sampai masa. Saya kata no comment, la ta'liq. Of course kita share ni sebab kita minat. Kan, saya daripada dulu pun memang minat menterjemahkan syair-syair ini. Dan mungkin sahabat-sahabat yang follow saya daripada dulu, dia nampak lah ada macam-macam lah yang saya share. Share tentang buku, share tentang biografi ulama, biografi tokoh, share tentang pemikir, falsafah, share tentang syair. Sampai dia share meme, sampai dia keliru. apa sebenarnya fokus di dalam timeline saya tu. Tapi itulah saya, apa yang saya rasa saya minat untuk share. Kebetulan datang mood untuk membaca syair-syair, sebelum menterjemahkannya saya kongsi ya, gitu. So insyaAllah yang ini terjemahan ini nanti kita akan kongsikanlah dalam bentuk yang bertulis. Mungkin kita edit ke gambar ke apa kan, untuk dibaca. Sebab saya tahu ramai juga ya sahabat-sahabat yang di dalam Facebook ini ataupun yang ikut saya di mana-mana lah kan, dorang minat mengkaji bahasa Arab dan tahu saya punya profession lah mungkin sebagai penterjemah. Jadi dorang mau ambil istifadah daripada terjemahan dan juga daripada bagaimana saya menterjemah syair itu. InsyaAllah nanti kita akan kongsikan lah. Ya, so ini bahagian daripada ilmu manfaat, walaupun kita tergeli-geli sikit. Ada satu lagi. Okey, sebelum daripada rasanya tahun lepas, saya ada kongsikan seorang faqih Maliki di Ahsa, Saudi. Daripada keturunan Al-Mubarak. Saya tidak ingat nama dia. Nama panjang itu. So dia tulis, ada satu syair dia tulis, panjang syair itu. Dia ni dalam cerita syair itu ialah dia hidup dalam sebuah keluarga yang alim ulama.
Al-Mubarak ni kalau di Ahsa itu terkenal lah dengan keluarga ulama, khususnya dalam mazhab Maliki di Ahsa itu. So uh, dia selalu, sebelum dia, ini time dia bujang lagi, time dia muda-muda lagi, dia selalu diceritakan tentang pasangannya yang sudah diatur lah oleh keluarga, ya. Bapaknya mengaturkannya dengan seorang perempuan dan diceritakan, oh dia ini akan kahwin dengan anak itu, dengan anak itu. Tapi yalah, hidup dalam keluarga alim ulama, dia kena jaga sum'ah itu, tidak boleh nampak kan. Maksudnya kena pakai, kalau nampak pun tidak nampak lah, selalu bersembunyi di rumah ataupun tidak dapat dibezakan. So dia tulis satu syair. Syair jiwangnya ini untuk menjelaskan perasaan dia itu, dan di tengah syair itu dia kata, dan sampai sekarang ini saya macam masih terasa lagi dengan syair itu. Dia kata, wa ashaddu ma yalqal muhibbu idza danat darul habibi wa lam yakun bizairi. Allah, dia kata apa? Ashaddu ma yalqal muhibb idza danat. Benda yang paling susah, dia kata, yang boleh berlaku kata seorang yang mencinta, muhib, apabila danat daral habib, apabila rumah orang yang dia cintai itu dekat dengan diri dia, walam yakun bizairi, dan dia tidak boleh masuk menziarah orang yang dia cintai itu. Allah. Dia begitulah, maksudnya dia sudah begitu cinta lah dengan perempuan itu, walaupun dia pada hakikatnya tidak pernah nampak lagi muka perempuan itu. Dan alim ni alim besar di Ahsa Saudi, dan dia berkahwin dengan perempuan itulah, dan alhamdulillah dikurniakan keturunan ulama juga selepas beliau rahmatullah alaih. Cuma itulah saya tidak ingat. Sebab nama-nama di Saudi ni hampir-hampir. Naif, Faisal, Abdul Aziz, Abdullah, Abdul Rahman. Jadi, of course nama tu bagus. Cuma, ialah saya keliru sikit. Tapi yang penting keluarganya Al-Mubarak. Al-Mubarak. Jadi, begitu. Dia punya kisahnya. Faqih, alim, tulis syair jiwang. Wa ashaddu ma yalqal muhibbu idza danat darul habibi wa lam yakun bizairi. Begitu juga kalau tengok Ibn Hazm. Ini sebelum dia masuk profesinya, itulah menjadi ataupun menulis tentang fiqh, menulis tentang para ulama. Dia ada tulis satu buku yang halus, cerita tentang cintanya dengan siapa? Dengan sebab dia hidup di Andalus, ya, dan Andalus ini kita jangan fahami Andalus ni macam bandar biasa macam KL, bahkan lebih daripada KL. Kaya Andalus ini, kaya. Dan setiap kawasan dia itu akan ada rumah, ada taman di dalam rumah itu, dan di situlah dia ni sebelum dia menjadi faqih itu, Ibn Hazm, dia menjalinkan hubungan cinta dengan seorang pemudi lah, atau beliawati, belia permudi lah di Andalus itu. And then dia di reject. Ceritanya kita boleh tengok di dalam bukunya Tuqul Hamamah. Tuqul Hamamah fil ulfi wal ullaf, tentang ulf, yakni tentang cinta, dan juga ullaf, orang-orang yang bercinta. Okey. Jadi begitu juga di dalam syair ini banyak yang kita boleh pelajari. Di antaranya ialah kalau misalnya kita mau elaklah syair yang jiwang ataupun syair yang ini, ada syair-syair yang berbentuk madih, yang berbentuk pujian-pujian kepada Nabi SAW. Bahkan Nabi SAW juga bahkan orang Ansar, dikisahkan dalam hadis yang sahih, mereka itu suka untuk menyanyi.
Tapi menyanyi bukan dalam bentuk syair, inilah mirip kepada syair tapi menyanyi lirik yang dalam afrah ataupun dalam peristiwa ataupun dorang punya keramaian mereka. Dikisahkan seorang pemudi di Madinah itu ingin dikahwinkan, dan antara yang mengepalai rombongannya ialah Aisyah. Dan Aisyah bila mana sampai ke rumah pengantin itu disambut mereka ini dengan lagu daripada kaum Ansar ni. Atainakum fahayyuna nuhayyikum. Lagu begitu. Memang ada rima-rima syair, tapi memang ada rima tapi dia bukannya syair penuh macam yang kita baru bincangkan ini. Berarti pun nak kita untuk faham budaya Arab itu kita kena kaji syair ni lah kan, budaya menggunakan bahasa-bahasa yang berima dalam kalangan bangsa Arab itu sendiri. Atainakum, hadis yang sahih, boleh search. Sekarang ni alhamdulillah senang search type Google keluar hadis itu. Atainakum fahayyuna nuhayyikum. Ini kami telah datang kepada kamu, atainakum fahayyuna, sambutlah kami, nuhayyikum, kami akan sambut kamu juga. Dan Syekh Albani rahmatullah alaihi ada sebuah rakaman ditanya tentang macam mana cara menyebut ataupun menyanyikan lagu ini. Jadi saya pun buatlah lagu yang saya tak tahu adakah macam mana irama itu betulkah seperti mana yang diriwayatkan, tapi kalau diikut bunyinya kita boleh bayangkan sendiri iramanya itu. Maka saya pun nyanyi atainakum fahayyuna nuhayyikum, dia nyanyi begitu rahmatullah alaih. Jadi begini, dia bahagiannya hiburan, dan juga dalam peristiwa Khandaq ada, dia bukan syair, itulah saya pun tidak tahulah apa istilah dia ni. Ada istilahnya cuma saya lupa sekarang ini, di mana Rasulullah SAW yang start mengucapkan ini. La 'aishata illa 'aishatal akhirah, Allahumma arhamil ansara wal muhajirah. Tidak silap saya. Ya, ini apa yang saya datang daripada hafalan saya lah. Ya. Allahumma arham atau Allahumma ighfir al-ansar wal muhajirah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ini kita itu save close lah. Dan ini menggunakan nyanyian itu waktu mencangkul Khandaq ini. Thus menjelaskan kita juga kepada keperluan untuk memahami budaya dan juga syair Arab itu. Syair tidak semestinya syair jiwang-jiwang ini, bahkan syair ini banyak. Ada satu genre syair yang tidak baik, maksudnya yang menimbulkan masalah, yang disebut sebagai hija. Sebelumnya juga saya pernah share hija jarir kepada Farasdak. Dan ada lagi hija macam sindiran, ya, sindiran, bukan sindiran, bahkan ke tahap menipu, memfitnah musuhnya itu. Yaitu dikatakan tentang syair ini, a'dzabuha akdzabuha. A'dzabuha, yang syair yang paling halus, yang paling sedap ialah yang paling membohong. Saya ulang, a'dzabuha akdzabuha, yang paling berbohong itulah yang paling sedap syair. Jadi sebab itu Allah SWT pesan di dalam Al-Quran kan, dalam hujung surah Syu'ara itu, ini orang-orang penyair ini yatba'uhumul ghawun, orang-orang sesat akan ikut mereka. Sebab apa? Dalam syair di dalam zaman jahiliyah itu semuanya promote benda-benda yang tidak baik, benda-benda minum arak, berzina, bunuh orang, berbangga-bangga dengan nasab, menghina nasab orang lain. Kemudian datang Islam,
Islam betul kan, boleh bersyair. Sebab syair itu memang di dalam samim atau di dalam budaya Arab itu. Bahkan bahasa dan juga kalimat mereka dinukilkan melalui so kita tahu penggunaan husam merujuk kepada pedang, saif merujuk kepada pedang. Dari mana? Daripada syair. Kebiasaan mereka. Mereka gunakan itu sebagai rekod sebab mereka ini ummiyah, mereka yang tidak menulis. Maka cara mereka merekod bahasa mereka dengan syair. Boleh guna syair kata Allah SWT, tapi jauhi perangai-perangai yang tidak baik ini. Itu. So itulah ya perkongsian sedikit sebanyak berkenaan tentang Wak-Wak Dimashqi. Kita pun sudah tahu sedikit sebanyak berkenaan tentang hidup awalnya dan bagaimana dia ini seorang, ini kita boleh katakan sebagai Syiah lah, kan ada unsur tasyayyuh, melebihkan keluarga Nabi SAW di dalam syairnya, melebihkan dalam bentuk ghulu. Dan juga kita telah tahu bahawa beliau ini tulis syair ghazal banyak, tetapi tidak panjang. Ini hanya dalam bait-bait ringkas 8 bait. Macam kita baru bacakan tu tadi 4 bait yang bermula dengan ya man hawa ward ar-riyadi bi qaddihi. Itu. Dan ditutup dengan man dha yutalibu sayyidan fi abdihi. Ya Rabbi, dia kata apa? Saya terlalu suka lah syair ni. Jangan risau, ini sekarang ni saya suka. Sebab nanti akan jumpa syair yang baru, kita akan suka pula syair yang baru gitu. Dia kata apa? In syi'ta taqtuluni fa anta mukhayyarun man dha yutalibu sayyidan fi abdihi. Dia kata engkau nak bunuh aku, engkau punya suka. Siapalah aku ini yang berani mempersoalkan si tuan tentang apa yang dibuat atas hambanya. Aku ini hamba engkau, wahai perempuan. Ya Rabbi, dia punya syair ini halus. Ya, Wak-Wak Dimashqi. Begitulah. Nanti besoklah saya akan kongsikan ini dalam bentuk yang penuhnya. Mungkin ada sahabat-sahabat ingin membaca. Sebab syair ni pun saya ambil daripada the website tu, dia tidak berbaris. Nantilah kita bariskan. Dan kita telah jelaskan kenapa dia guna dhamir zakar merujuk kepada lelaki, sebab dia ingin sembunyikan cinta dia tu. Dan macam-macam lagi kita dah cerita tadi, dan juga kepentingan membaca dan juga mengkaji syair Arab ini sebab dia memperhaluskan bahasa kita, insyaAllah. So terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang sudi mengikuti kita pada malam ini. Apa yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah dan kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Jadi kajilah syair-syair Arab untuk memperhaluskan kefahaman kita tentang bahasa Arab tu, bahasa yang sangat-sangat kaya, sangat-sangat penuh dengan keindahan dia, dan yang telah melahirkan para penyair yang menggunakan perumpamaan yang di luar daripada kotak fikiran kita. Tengok ni, ya man hawa warda riyadhi bi khaddihi, wahai perempuan yang cantik yang pipinya merah-merah umpama mawar di taman. Okey, itu saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.